아직도 바바 아로 아마다 좀 나게 되게 알게 나세요. 또 바바 마두도 사티라 바바 마스디. 이도 라 바바 마스. 그래야. 또 이따다 좀 나 뭐 이렇게 해도. 바바도 이따 세. 아마 따좀 나게 되게 알게 나세요. 아로 아마도 이따 세. 해결 사고. 이 야스 교사. 아, 나 좀 더 삐지 불아 부르면서 제때 보나봐나. 아, 이따 세. 저로 이따 뭐 한 가게인데 가고 사이로 위. 저로 가이스 또 가이드 와 아직도 사디라 바바 말라 기대하게 나세 또 다준 남바 가이드 와 저로 스타크 감도는 걸리비 가이드 오데 가이드 오데 저로 가이드 와도 미시 90하게 디스탠스 누구 감도는 걸리비 프로스트 타이 저로 사드나 갈비 뛰어 있기 스타크로. 아이고. 무슈룸 무슈룸 무슈룸. 상당 고자배도 꽤 준비야. 나? 꽤 준비 나? 뭐라 그래? 당대로 갈려고. 아싸라고 아싸라고. 아싸라고. 열었다. 이거. 뭐야? 돼지 돼지 나와도 알락 알락 미사일도. 가벌집에 알락구나. 아, 가벌집에 알락구나. 가짜 가짜 알긴 응답을 하나. 와. 뭐야, 파트너, 나벌집에. 또, 나가면 있어봐. 몇 나. 에이구. 핸디바, 이래도. 기 펜다시디. 내방 사디가 감초를 내 이제 니다도 가르디에 감초를 내 알아로 덮어 감초를 이쪽 가자 알아로 덮어 감초를 오나 자로 이제 아미도 알아로 가고 당구 가야되고 그래 오, 사콜리 두피테. 아껴대 가기는 부끄러울 바위 타지 않아. 우와. 데스티 날라, 그냥. 로컬 에 오닌. 로컬 에 오닌. 들어? 로컬 라신. 아. 사디, 기대됩니다, 이나. 에이구. 어, 기대되지 않아. 바바 아마 알기는 똑구라 나가지 가야지 아직도 원래 넥스 비디오도 액땀 똑구라 가야되고 몰라 채널도 라이크 꿀리비 아 사디 라이크 아세 라이크 아브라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 
सुमना सुमना खा Morambra, mau tunggal di agen asya. Ini kuna lawa. Like kau di be, share kau di be, please. Apa masai dah tu pi sih kusi bayar. Aji tu kau kau lah bapa lah cerita asya. Ayo, kam nak kuri lebih man, agen palbra. Kai dia sih. Next time dia tu, aje nak alat tu alat serupa tu mesti perlu dibawa. Takkan dia be. Dua, ro, ro, satu lagi channel dia sih. Pro, nak, pro, vino nak vlog dia sih. Dua, murum ra, like good dibi, share good dibi, ro subscribe good dibi, murum ra. Kami boleh lah, satu tay good dibi. Itu apa nak cakap ni? Ini stupid file aja macam ni. Itu different ni cerita sih. Nah ini tu. Carain aja ni. Juga. Tunggal dia aje nak kah ya. Wah. Kadir. Kita tu cuba jin buat aja tu. Itu sih cuba jin buat aja. Ini dia sih kadir. Challenge. Hello. Hello. Hmm. Kita coba lagi. Lepas. Dosen itu dosen ni sangat cerdas. Macam senyap. Sebuli naik tu mana sih? Nada ruh tu. Murumbra. Lokal biasa juga itu. Kali lebih cundu size kabi, malam lah. Mula best when na, jangan saya ambil. Dok. Lalu satu lo kalau pernah, oh, laka mes pagi kuat, lalu sak ya. Mana ni lalu sak ya? Itu ya. Tuh apa macam mana ni solo? Macam ni juga kuat dekah lah. Jangan kau sak. Khususnya pelajar ini kena kah itu alah. Muda lo. Sudi lagi seupai na itu kah? Ekam kabel mon. Untuk kah lalu double sudi boleh sah. Mereka itu kah itu buah tunggal lah. Jadi sebelum ada direct buat kah itu buah. Wah, ambil nak kah mana aja tu. Nak kah buah kah ini buat kah dah jauh. Satu bayar hal. Itu tu. Nee, lah kah kah itu. Nee. Makan dinner dia. Eh buat kah kuih sabo. Nee. So malam dia. Wang Song. Ambil kah kuih. Malik ni, malik tu ekam nak kah juga ya. Mana mui ekam juga, kah tu. Ini pun tidak terlalu je. Jadi tu lebih ekstra. Masa itu kasih tu betul betul na. Game kerja tu na. Garas deh nak lah maja. Lu boleh bila istimewa. Belum pernah.
Nakala musa kura musa. Mat biar sudah. Sudah ni biar lah si moy doh. Awa apun kaya si moy. Wah muda lah. Muda. Muda. Karena sih deh. Green chili oleh bi naga lah over kura musa. Naga mes berat green chili nak kue doh. Doh. Kacang murca, simple. Tu, hangju. Anu, aku mula kaji. Pal kaji. Papa mau beratik, bah. Lagi nak, simple ni lah. Wow. Hai tu, next day bi kau buka kaji. Jadi rusak, nak mes berak lah tu. Kau kumpul. Ayah, local green chili kau tu na. Ayah, betul dia tu na, football game lah sih lah. Nah, pernah macam ni juga. Tuh dulu guru punya. Oh, itu guru. Abang tu cuma kiki guru saja, senang kui duduk. Apa? Bisa baca. Bapa tahu lah aku. Kiri dia sih. Itu bapa tahu lah baca tu itu sih. Baru, hari ni bisa baca kai dia sih. Next time ada macam ni macam ni. Kita tu kita nak lagi kita tu ane jenis. Bukan macam ni. Susah. Sure. Sure, bra. Takkan lah family with bless guru tu. Baru. Sadi laga, aru bi kau ese, this murum bra, like good bi, aru share good bi, subscribe good bi. Thank you. Next video tu aru yadar lo kuro, thank you. Aru ibu de, call cast kat itu. Hello chairman, hello. Bye. Kan nauli itu tengah itu murum bra. Bye. Dita jun bra, ki mohon je percaya kita nasi itu kan, percaya tu. Wow, hey. Ajib bapa, ama berakhir sembilan. Oh ya, ni si kek. Mice, aru itu cucumber, green chili, aru beans na, langsung perhatikan. Cuma ini si kek. Ini sih biasa. Aru local potato na. Terima kasih. Thank you.